ايه بنيول؟ Daripada sebelah. Ya, sana sana. Daripada sana, dia lintas. Ada kayu dah. Weh, kita boleh ke? Gila, kau tengok. Aduh, ha. Betullah. Kau tengok dia punya belit pun ngeri ha. Ha. Tengok daripada panjang tu. Tapi dari kecil dulu. Masa dia? Dah ikat-ikat boleh timbang lah apa-apa. Boleh timbang ke? Agak-agak. Senang kan? Dakwa ni ada. Ini semua pun bandar raya kan? Potong kan ni. Semua. Ha? Lapan. Bang, tahu ni bang? Entah ke mana? Zoo!